อยากกินนอนนะตัดต่อเดี๋ยวได้สองตัวทั้งไข่ทั้งไข่น้อยแค่ร้อยหนึ่งบาทงาม
你找你找这条来呀。 Chia mà tôi lấy chỗ đấy đi hả? Cái này coi. Tôi lúc rồi còn chơi bên kia. Tak mahu tak kita beli empat puluh enam. Ia tu tak betul. Kita nak mukasnya. Oh, tu nasi wai. Saya ada tolak kamera tua macam tu, saya tu persen dua. Macam ke mana? Macam tua macam lila tua, kau tak nak cang? Tak jangan, tak dah lah.